Assalamualaikum and hi guys, welcome back to my channel. First of all, aku nak ucapkan thank you so much untuk korang for the sender, like dan subscribe aku punya channel. Okay, hari ini in this video aku nak share dengan korang market update lah, market update setelah berlakunya proses PRU ke-15. So kita nak tengok macam mana reaksi para pelaku dekat pasaran bursa Malaysia. Okay guys, first of all, aku nak share dengan korang keadaan semasa pasaran bursa Malaysia. So hari ini hari Rabu, so market dah close. So jom kita tengok apakah yang berlaku dalam pasaran bursa Malaysia pagi tadi, which is bila market buka, bila market tutup pukul 5 petang tadi. So hari ini market dah tutup. So KLCI kita, kalau korang boleh lihat sini, mengalami kenaikan lah 2.21 mata ataupun 0.15 kenaikan. So jumlah transaksi hari ini berlaku adalah 2.684 bilion bernilai 1.633 bilion. So ada 388 kaunter mengalami kenaikan, 382 mengalami bearish ataupun penurunan, dan 418 kaunter tidak berubah. So kalau korang lihat sini dekat most active volume kaunter, so for sure in this week, so memang tengah panas lah isu-isu yang related dengan kaunter-kaunter yang related dengan personal dalam parti politik lah. So korang boleh lihat lah, if korang dah familiar dekat stock market, so korang akan tahulah which counter yang ada related dengan certain politician dekat Bursa Malaysia ni. So korang boleh lihat lah, volume pun boleh tahan. Okay, sebagai contoh ASB ni, Eden, Muin, Triven, Awi dan sebagainya. So mostly kata-kata ni dia terlibat dalam politician dalam sebuah parti tu. So ada yang beranggapan bahawa certain counter ni ada potensi untuk naik lah, sekiranya that personnel of politician tu menang is yang akan dilantik jadi our next PM. So ramai yang spekulat lah certain counter dengan harapan counter ni akan terbang lah. So itulah, korang lihat dia punya volume ni memang gila-gila lah. For sure a lot of speculator and ramai juga yang bersifat opportunis untuk mengambil kesempatan ride the political sentiment. So sampai hari ni kita belum ada lagi official our next prime minister. So maybe hari Khamis, maybe kita akan dapat berita yang lebih bagus. So apapun, kita doakan yang terbaik. So dekat sini jom aku sharekan korang. So jom kita lihat chatting lah. Chatting sebenarnya sikit lah, tengok chatting. So jom kita lihat top active lah. So kita ada ASB, kita ada IPO saham yang baru, IKA hari ini. Korang lihat IKA ni, IKA hari ini naik almost 300%. Ah, kan sini. Kau yang boleh lihat sini. First day listing IPO. Kau yang boleh lihat sini, dia punya lebih% profit lah. So, if korang sempat beli this IPO pada harga hari itu dah selap 17 sen dah selap. So dia dah naik almost 300%. So memang Alhamdulillah lah, for those apa yang dah dalam kapal tu, memang rezeki korang lah, Alhamdulillah. So the next one, tapi for sure guys, hati-hatilah untuk saham-saham IPO ni, sebab first and foremost kita tak tahu lagi dia punya history kan, sebab nama pun company baru listed kan. So
agak susah lah untuk kita nak jangkakan dia punya performa, tapi tak kisah sebab ada orang suka beli kata-kata yang jenis IPO dengan harapan first day listing dia dah terbang. Macam hari ni Alhamdulillah rezeki siapa yang dah sempat beli this IPO pada harga 17 sen, Alhamdulillah lah 300 lebih persen kan, kan siapa nak bagi kan. Okay. So saham yang ketiga yang aktif ni ijen, okay, ni pun sama, ada related dengan politician. Muin pun sama, ini dah okay, kita skip. Beta ni pun IPO juga, IPO yang baru juga, baik beta, beta sini. Tapi hari tu dia pernah hit RM1 kan, tengok 52 weeks high, dia pernah hit RM1. Eh, hari ni harga dia baru di 46 sen. So, ramai saya lah. Ramai aku rasa yang terciduk dengan this IPO lah. Tapi it's part of the journey in saham lah. Sebab normal lah, profit taking and sebagainya. So, if korang tak ready untuk rugi, korang janganlah melabur dekat pasaran saham. Sebab pasaran saham ni, for sure ada untung dan ada rugi, guys. Okay. Okay, the next one. Kita dah tengok lagi. Okay, kau. Okay, sama beta. Okay, Tribun pun sama related dengan politician. D-Next ni pun sama. Tengok sepeta selalu. D-Next hari tu ada flushing. So far, dia ada berlaku rebound kat sini lah. Okay, jom kita lihat lagi kata-kata yang aktif hari ini. Widat, okay, Top Glove. Okay, Top Glove pun mengalami retracement selepas kenaikan these few days. So, RV pun sama, related to politician. Hibiscus, ni Kota Energy, Genting Malaysia hari itu ada berlaku retracement juga, panic selling. Okay, Mestron. Okay, jom kita lihat satu persatu lah. Dari segi charting lah, so, aku klik dulu lah. ASB ni. Alright, jom kita tengok charting, technical charting. Apakah yang berlaku? So, macam biasa aku onkan dulu, Morning Japan. Okay, kita besarkan. So, aku on MACD lah. MACD. Ini kita yang paling kita biasa selalu gunakan lah. Sekiranya simple indicator lah. So, korang boleh lihat beberapa hari kan sebelum election ni, volume untuk discounter pun start naik. For sure lah. Sebab PSB ni dikaitkan dengan politician in kita punya sistem politik lah. So, ramai yang menjangkakan this personal akan jadi our next PM lah. So, for sure ramai yang dapat awal. And kalau korang boleh lihat sini, kan volume pun banyak yang overtake sini. So, and dia punya kemuncak hari itu is bisnis hari Isnin lepas dia punya volume memang kau-kau tinggi lah. And kalau korang lihat sini, ramai jugalah yang terciduk di sini guys, terciduk pada harga berapa ni, 195. So hati-hati hari ini, sebab hari ini berlaku ada candlestick merah, which is bearish, ada tanda kurang baik. Tapi this is for sure my sharing ni tak ada kaitan dengan buy call, sell call or hold call lah. So, aku sekadar memberi pendapat pribadi aku saja. Sebab kalau korang boleh lihat dia punya candlestick ni, is part of sign of weakness lah. Pertanda kurang baik lah. Tapi apapun, esok kita tengok lagi lah discounter. Takut dia buat flushing, second day flushing and sebagainya. So, kena hati-hati lah if korang masih hold discounter. Cuba dulu sini, dia punya trend line. So far trend line masih bagus, volume pun bagus. Tapi in case esok dia berlaku flushing guys, so korang kena hati-hati, dia tak boleh patah dia punya trend line ni lah. Kalau patah trend line ni, so memang that's it lah.
Again, this is not a buy or sell call. Ini sekadar pendapat aku lah. So, the next kata aku nak share dengan korang dekat sini adalah Eden kita skip sebab Eka kita skip sebab Eka ni company yang baru listed. So, kita go for Eden. Eden. So, hari ni aku nak share in term of chatting sajalah. Sebab kita tengok sepintas selalu lah apa yang berlaku dengan discounter dengan volume yang tinggi lah Eden. So, jom kita tengok Eden. Okay. So, kalau, okay, ini candlestick yang terbaru hari Rabu. So, kalau korang boleh lihat sini kan, candlestick merah. So, ramai juga ni yang terciduk pada harga maksimum 275. So, let's say somebody pick up this price. And for sure lah, siapa yang beli dekat area ni, dia jangkakan harga akan naik lagi lah, tapi itulah saham. Tak ada garanti guys. So, rugi tu pasti kan. So, let's say korang dah terbeli dekat sini. Apa patut korang buat? Harga yang semasa adalah 19 sen. Okay, jom kita tengok berapakah kerugian yang siapa yang beli sini, berapa rugi mereka dah hadapi sekarang. So, jom aku tunjukkan korang. So, sekarang harga closing harga Rabu 19 sen. So, for those yang dah beli ke atas ni, mereka sedang mengalami kerugian negative 30%. So, let's say korang dump RM1,000. So, korang akan kerugian RM300 lah setakat ni. And if korang dump 10K, korang lost 3K. If korang dump 100K, korang dah hilang 30K guys. So, saham ni memang korang kena hati-hati lah. Tapi yang dia ada good news dia dekat sini. Hari ni, hari Rabu. So, aku tengok sini. Okay, ada berlaku bullish candlestick. Tapi still ada rejection dekat sini. So, esok lagi lah kita monitor. So, hari ni high dia 215. 21 sen setengah. Tapi volume hari ni pun tak dah terlalu tinggi. So, esok kita kena monitor lagi lah. Discounter. Okay, guys. The next counter yang aku nak share, kita tengok dekat top volume sini is Muin. Muin. MUI Muin MUIIND MUI Muin Industry. Kantor ni pun dikaitkan dengan certain politician lah. Okay. So korang melihat sini Muin. Okey, korang lihat hari Isnin, lepas kan Isnin terasa ragu lah. Volume pun tinggi and hari Selasa lepas pun volume dia overtake lah, volume bullish ni. Tapi ramai jugalah yang tersidup di counter lah. Macam mana kita tahu ramai yang tersidup sini? Korang boleh lihat dia punya jarum, jarum. Jarum means ada yang dah pick up harga ni lah. 12 sen, 12 sen. So, yang for those yang beli 12 sen ni, for sure lah mereka akan beranggapan harga saham dia akan fly lagi, tapi malangnya dia reverse pula. So, hari ini discounter tutup pada harga 10 sen. So, this is super penny counter. So, korang kena hati-hati guys. Sebab itulah korang tak di, if korang baru dalam pasaran saham, korang taklah digalakkan untuk membeli counter-counter di bawah 20 sen. Sebab apa? Bukan sebab tak boleh, tapi sebab risikonya terlalu tinggi bila mengalami kejatuhan. Sebab satu bit kejatuhan tu besar ni tanya. Okay, dia sell kat sini. Okay, 12 sen contoh. So, 12 sen tu, kita tengok harga closing hari ni 10 sen. If korang terbeli 12 sen, korang boleh lihat. Korang boleh lihat sini, korang dah rugi kalau korang masih hold lah. Dah rugi negatif 16%. So, banyak tu. Isi korang letak 10,000 dah rugi 1,000
600 lah macam tu lah. So korang kena hati-hati dengan money management. Nak beli tak ada masalah, tapi kena ready dengan trading plan. Let's say harga reverse, so korang cut je lah. Macam aku, in case aku beli dekat atas ni kan, aku akan letakkan cut loss aku pada 1 sen lah. So aku akan rugi certain amount and move on for the next trade. And korang lihat kat sini kan, dia punya volume pun makin lemah. Walaupun volume dia, volume bullish kan, tapi volume semakin lemah. Maksudnya belian, minat belian tu makin kurang lah. So korang kena hati-hati. And korang kena ingat, this is a political counter. So biasanya political counter ni bersifat tak lama lah. So korang kena hati-hati lah. Okay guys, the next one counter yang aku nak share, jom kita lihat yang untuk volume lagi hari ini. So okay, counter beta. Okay, counter beta ni pun sama counter IPO. Jom kita tengok beta. Beta Alif Berhad. Okay. So dia dah listed belum lama lah. So korang boleh lihat, I think this 2 weeks. So, this one 26 Oktober dia dah listed. Okay. Korang boleh lihat sini, candlestick pun tak banyak sebab counter baru listed kan. Tapi korang boleh lihat sini, huh, dia punya flashing ni kau-kau. And siapa yang dia boleh lihat band pun tak wujud lagi sebab counter baru kan. So sini paling high dia pergi ke RM1. So korang boleh lihat lah siapa yang masih hold kat sini. Korang boleh lihat lah berapakah kerugian yang korang dah dapat. So negatif 59%. So memang banyak lah. Ramai lagi saya ni yang tersedut discounter lah. Tapi itulah macam biasa lah. Ramai yang always meletakkan hope analysis. Yes, hari ni betul berlaku rebound, tapi kita tak tahu lagi lah sejauh mana dia punya kekuatan rebound tu lah. Maybe kekuatan tu hanya untuk hari ini je. So sometimes dia just technical rebound je. Maybe esok dia akan teruskan penurunan. Wallah alam, kita pun tak tahulah. So aku pun tak tahu sebab nobody know future kan. So kita just ready lah. Tapi untuk siapa yang oportunis punya orang, dia dah masuk hari ini sebelum market close tadi, dan dia beranggapan bahawa discounter akan buat rebound lah. So sama-sama kita monitor esok lah discounter. If dia punya volume bullish ni overtake hari ini, so insyaAllah discounter akan mengalami U-turn lah, which is a pure rebound lah. Tapi in case esok kan dia punya volume ni, volume ramai yang profit taking atau ramai yang cut loss and dia pecah dia punya support ni, so counter ni akan reverse lah. Dia akan lebih jatuh. So korang kena hati-hati lah. Tak ada salahnya korang beli hari ini before market close hari ini, tapi korang kena always prepare your trading plan lah. Ketatkan korang punya cut loss lah. Jual bila pecah support lah. Itu je. Aku akan jual bila pecah support bullish engulfing ni lah. So itu ilmu candlestick lah. So the next one counter yang aku nak share hari ini is the next one, Triven. Triven. THI. Triven. Triven Global. Okay. Treatment number. Okay, ni pun sama counter yang related dengan politician. So korang boleh lihat hari Senin lepas ramai betul yang berpusu-pusu beli discounter, and ramai lah yang sangkut dekat ni. Treatment global 19 sen setengah. So harga hari ni closing, jom kita lihat hari ini, Tribun 15 sen setengah.
So 15 sen setengah. So 15 sen setengah, korang boleh lihat sini berapa dah kerugian ni, banyak ni dah kerugian ni. Kena merah ni pun panjang lah, maksudnya ramai lah yang, yang profit taking, oh cut loss dekat sini lah. So korang kena hati-hati. Tapi good news, hari ni dia ada berlaku sikit reversal, tapi still berlaku rejection pada 17 sen. Gagal, dia punya price gagal pecah lah untuk 17 sen. So esoklah kita monitor lagi apa akan berlaku pada discount tribute. Okay. Okay, the next one, the next. Okay, the next counter yang agak viral sebab berlaku last week ada isu court kan. So ramai lah yang panic selling. Korang boleh lihat sini kan panic selling. Hari Khamis lepas, Khamis lepas berlaku panic selling, almost gap down. Tapi hari Senin bila market buka, oh, so dia berlaku technical rebound. Tapi alhamdulillah lah, dua hari dia dah dia dah mengalami kenaikan which is bullish. Tapi dia punya data yang kurang baik. Hari ni candle dia adalah merah. So dah ada nampak satu sign of weakness dia punya candlestick ni. Tapi apapun, kita still keep on monitoring lah. If korang dah terbeli ke bawah ni, alhamdulillah memang dah profit. So always jaga korang punya trading plan lah. Kalau aku, aku akan jadikan ni dia punya bullish engulfing ni, dia punya support lah 515 SA strong support lah. In case esok dia reverse and pecah ni, so that's it lah, that's it, clear the position lah, focus on next trade lah, itu je. So the next counter yang aku nak share hari ni lagi lepas di next is Widat. Okay, Widat ni construction. Widat Berhad. Okay, kalau korang lihat sini, so last week, last few weeks Widat ni 25 Oktober, di sinilah kelebihan. If korang ada ilmu candlestick, bila korang ada ilmu candlestick, korang boleh detect awal. Detect awal apa guys? Detect awal dia punya sign of weakness. Kalau korang lihat dekat sini 25 Oktober berlaku satu bearish engulfing lah, means profit taking dah berlaku area sini. So let's say korang dah beli dekat area bawah ni, contoh pada area support 35 sen. So kalau aku macam korang, aku akan macam biasa buat satu trading line. Okay, hold this counter selagi dia tak patah trend. Tapi korang boleh lihat sini on the 26 Oktober, dia dah buat satu, dia dah patah kan dia punya trend ni. So if korang dah terbeli bawah ni, bolehlah korang buat profit taking lah, sebab trend dah patah. So bila trend dah patah, dia akan pergi ke the next support. So korang boleh lihat sini kan berapa persen ni flushing main tersidok ni. So let's say siapa yang datang beli pada 49 sen ni, ni ramai yang tersidup ni. Okay, let's say kita ambil ni lah 48 sen setengah. So, negatif 18%, banyak tu guys. Kalau korang letak 1000 dah rugi dah RM150. Kalau korang letak 100k, 18,000 dah loss. So korang kena hati-hati lah. Nak beli kat high, dekat dia punya resistance tak kisah, ataupun dekat dia punya ketinggian tu tak kisah. Yang penting korang ketatkan korang punya trading plan lah. So let's say korang punya trading tu tak jadi, so apa yang patut korang buat? Clear position lah. And isunya, berapa persen korang nak rugi? Itu je lah. Ada orang risiko dia just sekadar 5%. Ada orang sekadar dia punya risk tu 10%. Kalau aku, maximum cut loss is 10%. Ataupun 2 bit, which is 2 sen lah. So aku akan cut loss. Tak, no question ask lah. Sebab korang punya trading tu tak menjadi. Itulah bahayanya kalau korang beli kat area resistance, oh area atas ni. Okay guys,
Next counter yang aku nak share lagi, kita tengok sini lagi. Top Glove Joe. Top Glove. Okay, ni counter healthcare lah. Semua orang tahu this counter kan, Top Glove. Memang viral lah. Last 2 years, counter ni pernah. Itu pernah shoot up sampai RM17 and dibuat bonus kan. Okay. Top Glove, Alhamdulillah hari tu pada 30 September mengalami bullish engulfing and dia terus mengalami dia terus meneruskan momentum kenaikan. Lama juga ni dia naik, tapi lagi satu lagi ni yang paling best ni, more kinestik ni. Okay, ke sini korang boleh lihat dekat pada harga pada hari 15 November dia dah buat satu sign of weakness lah, dia, which is ada candle merah lah dengan volume yang tinggi. So there you go, dia dah start buat flashing lah, dia dah start buat flashing. Jom kita tengok trend line. Okay guys, yang aku share ni dekat sini semuanya based aku punya monitoring je lah. This is not a professional advice, this is not a investment advice, it's not a buy call, sell call or hold call. Aku just sharing based on aku punya pemerhatian je. Sebab benda ni akan keep on repeating. This is satu saham yang baik, satu counter yang baik, bila dia mengalami kenaikan, dia akan follow trend line. Tapi bila dia dah mengalami weakness ataupun dia punya selling pressure tinggi, so akan terbentuk dah satu bearish candlestick. So bila korang dapat detect mana bearish candlestick tu, cepat-cepatlah ambil tindakan, clear position ataupun grab your profit. Itu je lah. So terbukti selepas patah dia punya trend ni, so dia mengalami penurunan, penurunan. Okay, dia hari Isnin lepas dia ada cuba buat satu lagi bullish engulfing tapi gagal lah. Ini aku beritahu tadi kan, yang day one punya bullish engulfing ni bukan tak bagus, tapi dia ada risiko. And risiko kat sini lah. Okay, dia dah start patah ni, dia punya strong support ni. And hari ni market close dia pun mengalami bearish candlestick. So esok kita monitor lagi lah. So kita boleh jadikan middle Bollinger Band dia punya SA support lah, strong support. Jika dia berjaya maintain atas middle Bollinger Band ni and rebound balik, so insyaAllah this counter akan mengalami kenaikan. Tapi jika patah dia punya middle Bollinger Band ni, maka dijangka this counter akan mengalami, terus mengalami penurunan. So korang pun hati-hati lah. Eh, kalau korang lipo dekat MACD, MACD ni pun dah start ada tanda-tanda sell signal kat sini. So hati-hatilah if korang dalam kapal. Okay guys, the next counter yang aku nak share dengan korang sini, okay, Mastil WB ni, New Warren. Okay, hati-hati if korang tak biasa dengan Warren punya counter. Counter Warren ni dia memang seronok lah sebab murah kan, tapi yang paling best lah korang kena masuk seawal yang mungkin sebelum trend tu berubah, which is bullish trend. Sebab if korang beli dekat atas, risiko korang memang tinggi lah. Sebab ramai dah profit lagi. Ah, okay, korang lihat sini Mastil ni. Hari Isnin lepas dia mengalami kau-kau lah, volume naik. Tak tahulah, mungkin sentimen besi dunia kan. Sebab Mastil ni counter yang berkaitan dengan besi. So mana-mana counter yang berkaitan dengan besi memang akan mengalami kenaikan hari Isnin lepas. Tetapi as usual, setiap kenaikan akan diikuti dengan penurunan. Okay, straight line kat sini. So hari itu dia dah buat accumulation kat area 6 sen. So korang just imagine lah, korang boleh lihat sini ramai juga ni yang terbeli ni. Hai yang FOMO ni, 18 sen setengah guys. 18 sen setengah. So harga sekarang mesti 16 sen. Korang boleh lihat, jom kita tengok berapakah kerugian.
Kerugian, apa kerugian yang negatif 16%. Banyak tu guys. So, if korang dah dalam kapal which is korang nak beli discounter, apa yang patut korang buat? Nah, teruskan hope analysis. Tak kisahlah mana-mana korang punya plan lah. Tapi apa yang aku tengok dekat sini, dah 2 hari dia dah tunjukkan satu candlestick merah. Means ada warning dekat situ. Okay. Korang kena hati-hati guys. Bila dia flashing ni, korang kena hati-hati. Always monitor your trading plan lah. Takut nanti dia jatuh balik dekat dia punya support ni. Berapa korang akan rugi kalau korang masih hope analysis. Negatif 65%. Korang letak 1,000, korang akan rugi RM600. 10,000, korang akan lose RM6,000 dan seterusnya. So, hati-hatilah. Ini yang best counter-counter warrant ni. If korang masuk awal dia punya permulaan trend tu, so memang korang akan kenyang lah. Let's say korang masih hold hari tu kan. Contoh korang dah sebab masuk 6 sen. And korang masih hold kat sini. Discounter. So, let's say korang di sini. 148% kenaikan guys. Itulah yang the beauty of stock market. Dia punya kenaikan ni memang kau-kau lah. Dengan syarat korang dah masuk awal. So korang just ride the train. Itu je lah. So the last counter aku nak share dekat sini is Mastin AV. AV ni pun sama. Counter super penny lah. Which is 9 sen kan. Counter bawah 2%. So AV, jom kita tengok AV. AV ni pun related dengan certain politician lah. Okay, AV so far cantik juga. Saya pergi chatting ni, tengoklah. Dia ada buat satu support yang menarik dekat sini, strong support 8 sen. So korang boleh lihat dekat situ kan, berlaku lantunan kan. Sini dia tak pecah. So bagi aku still boleh consider untuk entry. Tapi the best entry for me lah is the strong support lah 8 sen. Kalau aku lah, aku akan letakkan GTD entry dekat sini 8 sen. Tapi for sure guys, there is no guarantee. Mungkin support dia boleh pecah. Wallahualam. So nobody knows the picture. Tapi as long as bagi aku, kita dah masuk dekat satu entry yang paling selamat, which is paling low risk compared to korang beli dekat atas-atas ni. So korang just monitor lah discounter. Let's say korang queue ke sini kan, GTD untuk sebulan 8 sen and each match kan, and dia continue rebound, Alhamdulillah lah. And in case dia pecah support, dia punya support ni kan, korang just kat terus lah. Itu je for me, simple je. So kita jadikan kita punya trading ni tak terlampau complicated guys. So satu lagi aku nak share. Okay, last counter lah for today lah. Hibiscus. Hibiscus ni counter minyak lah, counter kita tengok energy. Jom kita tengok Hibiscus. Hibiscus petroleum. Okay guys, so Hibiscus kita lihat dari snail pass. Dia ada buat satu bullish candlestick. So Alhamdulillah. Okay, alright. Cantik lah dia punya ni. Three white soldier. Yang ni aku inform tadi kan. In case korang berminat membeli based on candlestick pattern, make sure, okay, day one tu korang monitor baik-baik. So bila day one dah ada bullish candlestick pattern kan, dia punya reversal. So make sure hari kedua ni dia punya value, dia punya volume ni overtake previous day lah. So Alhamdulillah korang tengok sini. Inilah yang kita panggil three white soldier. Benda ni yang kita idam-idamkan lah as a trader lah. Kalau dapat three white soldier ni memang Alhamdulillah rezeki lah. So let's say korang dah sempat caw hari tu, sempat beli harga ni. And korang masih hold, so korang boleh lihat berapa korang dapat. 10%, Alhamdulillah. 3 hari dapat 10%, siapa nak bagikan.
Itulah the beauty of stock market. Jika korang ada ilmu, especially ilmu candlestick ni, ilmu reversal candlestick, so korang boleh entry day 2 bila volume overtake and korang keep on holding lah. So, tahniah diucapkan for those yang dah dapat detect this counter. This is maksud aku dia punya reversal pattern. Okay guys, that's all my sharing for today. So, secara overall kita lihat dekat kita punya bursa punya candlestick ni, kita punya index so far hari ni ada berlaku sikit kenaikan, tapi so far market masih agak lemah disebabkan ketidaktentuan politik dalam negara kita. So hopefully dengan perhatikan our new prime minister, so nak tak nak kita kena lantik our PM as fast as possible, sebab bila negara kita dah ada seorang pemimpin, so keyakinan para pelabur tu akan datang nanti. So bila pelabur dah start confident, mereka akan start park mereka punya modal, mereka akan start invest dekat pasaran bursa Malaysia. So kita doakan yang baik-baik saja untuk kita punya sistem politik di Malaysia. So kita ucapkan all the best for our next prime minister. And hopefully our next Prime Minister ni akan dapat memacu kita punya bursa Malaysia yang akan menunjukkan kita punya ekonomi semakin pulih. Sebab kita punya bursa Malaysia ni is one of the indicator lah. Jika bursa Malaysia kita ni mengalami kenaikan, maksudnya kita punya negara kita punya ekonomi akan menjadi lebih baik. It's part of the indicator lah. Okay guys, that's all my sharing for today. If korang rasakan aku punya sharing ni memberi manfaat pada korang, aku harap korang boleh sabar aku dengan klik button like, and korang boleh tinggalkan komen korang kat bawah ni, and jangan lupa subscribe to my channel. Sehingga kita berjumpa lagi dalam next sharing. Thank you so much for listening, and Assalamualaikum and happy investing guys. Bye-bye. Take care.